Tidak berdosa ke siapa yang ada buku ustaz di Johor sebab dia haramkan? Dan istilah yang digunakan bukan diharamkan. Istilah yang digunakan adalah dilarang untuk disebarkan apa semualah. Tapi dilarang. Kaedah yang disebutkan itu adalah dilarang. Maka janganlah buat perkara yang dilarang. Kalau buku saya dilarang, maka jangan awak langgar. Sebab arahan daripada Jabatan Agama Negeri Johor itu adalah valid. Valid. Kalau dia larang, maka awak tak boleh langgar. Walaupun buku saya sendiri. Buku saya tak ada masalah. Ya, tak ada masalah. Tetapi itu adalah perintah daripada Kerajaan Negeri Johor ataupun majlis ataupun fatwa daripada Negeri Johor. Maka kita kena taat hal berkenaan. Walaupun buku saya, tak ada masalah. Tetap kena ikut taat. Sebab tu, saya tuntut penjelasan daripada mereka. Saya tuntut penjelasan daripada mereka, dan jika mereka tak dapat jelaskan ataupun mereka tak rasa bersesuaian fatwa berkenaan, mereka turunkan fatwa tu. Jika mereka tak nak lagi, saya akan usaha untuk menggugurkan fatwa berkenaan dengan cara-cara yang lain, insyaAllah. Melainkan mereka telah memberikan penjelasan yang saya dapat terima. Itu saja.